Dalam muzik video. Pernah tengok tak muzik video kalau lagu apa? Baby I. Dia ada berlari tu kan. Ah, tapi dia lagu perfect. Lagu perfect muzik video dia ni. Ah. Lagu wayang. Dia mau nyanyi ke? Dia mau nyanyi. Ayu satu lagu dong. Ini wayang kan. Wayang punya Raja Nikam. Wayang juga lagu Raja Nikam. Salim, Salim satu. Ini wayang nama satu dua nama wayang nama Kalge. Kalge. One two three ini hero nama Raja Nikam superstar lama punya movie. One two three. Menjeb no sejene ini negara. Menjeb no sejene ini negara gadine. Anda wana ini umi beno lekangu bolinge. Tak kira jede sahaja ya kure potik kolum. Baru nak isyik. Sudah lah. Right guys, give a big hand for Sebastian. Sebastian, Sebastian, where you from? Sebastian. Sebastian, original, where you from? Dari mana? Cakap, cakap. Saya orang Johor, Johor punya orang. Cahar, Cahar. Itu lapis segamak diri ya. Cahar punya orang tested marinya. Anjang kata. Itu shopping game hukur banyak para cantiknya. Itu tested sebenarnya. Itu pahamnya. Ah, itu tested semarinya. Sebapa mandu pusamnya. Madal mutu mandu. Itu Dato' Limski sebapa tolong. Bukan sebab bapa itu tuju estate mandok. Bukan kemudut. Anjang ngetai, caka. Shopping estate, shopping, shopping. Shopping kamu ni. Okey, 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 okey. Sebesar. Eh, malam-malam aku masuk ayam.